Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi dalam TOC FP, TOC Foundation Program. Saya Harun Zainal. Bertemu lagi kita dalam video yang kedua untuk bab 3. Sebelum ni kita video yang pertama dalam bab 3 ni kita bincang mengenai body structure, lebih kepada type of body ya. Kita ada monocoque dan juga kita ada body and frame. So untuk video kali ni saya akan membincangkan mengenai vehicle layout classification, layout vehicle lah. So macam mana jenis-jenis kereta yang kita ada according to location of engine. So engine tu duduk dekat mana. So kita ada dua jenis je lah biasanya. So saya rasa untuk video kali ni pun tak lama sangat lah. So pendek je video ni. So apa kita punya objektif untuk pembincangan untuk video kali ni. So kita akan tengok type of vehicle layout, configuration, so apa yang kita ada, dan juga kita akan tengok location of engine lah. Engine tu dipasang macam mana dekat untuk kereta, jenis-jenis kereta tu. Alright, so kita tengok dulu kita ada satu jenis transverse engine. So transverse ni kita boleh cakap engine yang melintang lah. So biasanya dipasang dalam direction yang perpendicular, maknanya melintang dalam engine bay secara melintang, maknanya dia akan memusingkan bahagian tayar depan lah biasanya. Ini adalah predominant use in front engine front wheel drive setup. So memang ini adalah kalau kita tengok kebanyakan kereta yang ada di Malaysia ni, kebanyakannya adalah jenis transverse engine. So dia ada dipasang melintang. Common transverse engine setup has the transmission bolt in, dan kebiasaannya dia ada dipasang bersama-sama dengan juga kita punya transmission ataupun kita punya gearbox lah. Alright. Biasanya kalau jenis gearbox tu kita panggil dia sebagai transaxle. So kita ada juga sama ada dia punya transmission automatic ataupun manual, kita panggil dia sebagai transaxle. So kita ada juga dalam transaxle ni, biasanya dalam gearbox tersebut dia ada bersama-sama, dipasang bersama-sama dalam dia punya gearbox tu. Kita punya differential. So differential ni apa? Sebenarnya tu nanti akan masuk dalam bab 7 tersilap saya mengenai transmission ni. Tapi saya bolehlah bagi tahu dulu yang differential ni adalah di mana keadaan transmission kita ni, gear kita ni dia akan ubah bahagian satu tayar tu dia lebih perlahan berbanding satu tayar lagi, especially bila kita ambil corner lah, bila kita drive kita corner. So bahagian dalam tayar tu dia sepatutnya slow sikit berbanding tayar yang bahagian luar tu. So inilah fungsi differential tu. Bahasa Melayu dia unit kerbeda. Memang saya dulu vocational pun saya belajar bahasa ni, saya pun pelik unit kerbeda. Bahasa Inggeris dia sedap sikit, differential unit. Okay, so kita gunakan bahasa Inggeris lah, differential unit. Alright, so transverse engine, these engines were thrust into the mainstream by small vehicle which utilize a transverse engine to maximize interior space. Kebanyakan jenis transverse engine ni digunakan untuk kereta-kereta yang kecil sebab untuk maksimumkan interior space. Kita pun dah belajar pada video yang sebelum ni mengenai kita punya bahagian dalam tu, kita punya berapa besar, berapa lebar, berapa panjang. So untuk kita maximizekan dia. Kalau kata dia jenis yang engine yang menegak, ni ada melintang, ada menegak. So dia akan gunakan kita punya interior space tu lah, sebab dia nak pasang dia punya transmission. Alright, so design ni particularly revolutionary as the transmission was engineered into the engine sum, making for a powertrain that took a tiny footprint of space within the engine bay. So ini dia punya revolution lah untuk transmission yang dia pasang bersama dengan engine sum. So dia akan jadi lebih compact lah maksudnya. Sebab tu kita kadang-kadang ada setengah orang panggil dia compact car, sebab dia memang compact. This means that relative powerful and large displacement engine could be crammed into tiny chassis, producing impressive performance. Ini kelebihan untuk transverse engine. Engine dan gearbox dipasang sekali untuk bahagian depan, so kita boleh maksimalkan kita punya space untuk kita dalam kereta. Tapi dia juga boleh bagi engine yang tinggi dia punya cc dan juga powerful, tapi dia pacu tayar depan.
Ini transverse engine. Right, as the bigger engine, more gear increase, transmission move to the side of engine block along with an off-center differential for simple insertion. So maknanya ada yang jenis baru. So kita ada engine dengan kita punya transmission yang dia dah asingkan. Dulu mungkin dia sekali kan, tapi sekarang ni dia dah asingkan. Tapi still lagi dia dalam satu unit, tapi kita boleh asingkan dia. Dia pasang lah. So due to the transmission situation itself, at one side of the engine bay, the drive shaft have to be different length. Ini dia punya problem pula bila dia dah pasang tu. Maksudnya satu bahagian transmission tu dia punya drive shaft yang akan pusingkan tayar tu, dia akan jadi lebih panjang berbanding yang sebelah lagi. So ini sebab tu dia perlukan juga differential tu. So itulah function differential ni tadi. Tapi tak ada masalah pun, walaupun dia panjang yang berbeza, dia still lagi akan distribute dia punya power ataupun speed torque sama untuk setiap tayar. Ini semua dah dikalkulate oleh engineer. So kita tak perlulah untuk panjangkan lagi ke nak pendekkan lagi. So jangan nak buat pandai-pandai lah orang cakap. Transverse engine have become the norm in smaller mass production car. So kita ada V6, engine V6 yang paling besar, ada engine V8. Still juga kita pasang dia dalam transverse lah, melintang. In city car, transverse engine allow for much more room in the interior to comfortably take 5 adults and some luggage. So ini dia punya kelebihan transverse berbanding satu lagi jenis engine yang dipasang, berbanding longitudinal lah. So maknanya kita punya space tu akan jadi lebih besar, sebab dia tak ada ambil kita punya ruang pada ruang pemijak kaki ataupun ruang lantai kereta lah. Untuk longitudinal dia memang akan makan sikit kita punya ruang pemijak tu, sebab dia nak letak transmission dekat tengah-tengah. Nanti saya tunjukkan. Okay, so ini contoh. Wow. Okay, so ini contoh kereta yang menggunakan transverse engine. Engine ni melintang lah. So masa kita engine ataupun kalau kita nampak engine tu dia lebih rapat ke bahagian sisi sama ada kiri ataupun kanan, maknanya satu lagi sebelah sisi dia tu adalah dia punya transmission lah untuk bahagian sini. So kalau transmission bahagian sini, kita punya drive shaft tadi yang saya ceritakan tu, so mungkin drive shaft yang kat sini lebih pendek berbanding dekat bahagian sini. So inilah contoh kalau nak tahu apa itu transverse engine. So inilah kita punya transverse engine. Kebanyakan kereta dia menggunakan transverse engine. Ada juga orang tanya laju tak transverse? Laju mengikut dia punya sisi lah. Kalau macam ini saya tengok ni memang laju lah. Ini turbo engine transverse. Okay, so next kita ada longitudinal engine. So apa beza dia? Kalau kita tengok yang tadi tu dia melintang dan dia pacu tayar depan, yang ini dia pacu tayar belakang. So ini beza dia lah. Longitudinal engine are generally used in rear wheel drive setup. Maksudnya dia pacu tayar belakang. Dan kalau kita tengok dia punya transmission, dia punya unit berbeza dia ataupun differential dia asing. So kita ada differential untuk yang dipasang pada propeller belakang. Alright, this engine are mounted down to the center line of the vehicle. So kalau kita tengok dia center line, maknanya di tengah-tengah, forming straight path from the crankshaft to the transmission, propeller shaft and rear differential. So dia tengah-tengah lah. Ini kita punya propeller shaft lah, ataupun kita panggil dia sebagai drive shaft. Yang dekat dalam ni pun kita ada shaft lagak juga. Few manufacturer have ever adopt for longitudinal front wheel drive system. Kurang lah sikit berbanding yang tadi transverse, kurang lah sikit manufacturer yang keluarkan kereta yang jenis macam ni. Tapi masih banyak lagi orang yang meminati jenis kereta yang longitudinal engine, di mana dia pacu tayar belakang. Biasanya orang yang berjiwa kelajuan dan yang sukakan modifikasi lah, diorang akan cuba cari kereta jenis macam ni sebab dia ada kelebihan dia. Satu, dia memang pacu tayar belakang dan dia lebih, kita boleh cakap dari segi performance mungkin sama sebab engine pun sama je, tapi daripada segi kestabilan kereta tu, saya boleh cakapkan untuk kereta yang jenis longitudinal engine ni dia lebih stabil lah. Kalau kata daripada cornering, so dia lebih stabil. Okay, so ini dia punya explanation. In defense of longitudinal setup, front rear weight distribution of the car as a whole will be preferred to a transverse orientation where mass is accumulated on
at the front of the chassis. Ini dia punya perbezaan. Kalau kata transverse tu bahagian berat badan tu lebih pada bahagian depan, tapi untuk longitudinal engine ni depan dia ringan sikit. So bila di depan ringan, so dia ada controlling tu lebih lah, macam tu nak cakap. Tapi ada juga keburukan ni, terlampau ringan sangat, so boleh terangkat juga kereta tu. So this should make a car more predictable and is advantage to all wheel drive vehicle. So biasanya kalau kita tengok untuk longitudinal engine ni, dia ada juga kereta yang dia tahu dia ada problem kalau dia pacu tayar belakang saja. So dia ada buat juga jenis yang pacuan 4 roda. So di mana dia punya gearbox system tu ada satu lagi bahagian gearbox tambahan, di mana dia ada pasang juga untuk shaft, drive shaft untuk pacu juga untuk tayar depan. Sama ada dia 4 wheel full time ataupun part time, dia bolehlah tukar mengikut dia punya kesesuaian kereta tu. Yang ini biasanya kita tengok pada Jeep ataupun pickup truck. Right, ini example untuk kereta yang pakai enjin tadi melentang ni, menegak lah kita cakap, transverse longitudinal engine mounted, ataupun kita panggil dia longitudinal. Tadi transverse melentang, ini menegak. So ini contoh, dan kita tengok ni gearbox dia, ini dia punya engine, gearbox dia dalam sini. So maknanya gearbox dia di bawah, sebab ni dia dekat kita punya center console tu. Kita bawa kereta, dalam kereta dekat tengah-tengah tu, bawah tu gearbox. So dia ambil space sikit. Biasanya kita tengok dia punya space tu jadi besar sikit, so kita jadi sempit sikit dalam kereta. Biasanya sport car pakai macam ni. Sport car memang dalam dia pun sempit, dia pun tak nak orang ramai-ramai sangat naik. Biasa orang yang ada sport car ni, dia nak bawa seorang je, ataupun passenger dia seorang je. So dengan dia 2 orang je, yang lain tak payah, belakang letak kucing je. Okay, so ini contoh dia lah. So ini saja untuk video kali ni. Saya rasa tak banyak pun, saya rasa pun mungkin lah tak banyak nak tanya kan. So macam biasa juga, kalau ada apa-apa pertanyaan untuk tanya mengenai video ni, so boleh drop soalan-soalan tu di TOCFP, Facebook, dan email lah yang kat bawah ni, link ni. Right, so kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. So terima kasih banyak kerana sudi menonton video ni. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.